Aku ini numpak mobil apa ya? Ke perahu ke? Oh, ke anak perahu me. Eh, ini tuh foto ber, bukan perahu. Eh, numpak. Besentong. Laut, laut, ke, laut sawah. Apa sih Miki? Apa sih Miki? Mende, kolang kaling. Aran, iya. Udu. Aran dia rayak. Sabit, bek, bek, sabit, bek, metu bek. Buah napa sih, Bu? Niki buah napa? Nipah. Nipah. Oh. Niko mikro sih lah, mboten saged. Udu sawit nipah. Buah nipah. Nipah.